Original Demon Killer Cutter Plier. Cutter ni adalah untuk cut weapon coil. Selain daripada weapon coil, benda lain pun boleh cut. Contohnya wayar atau benda lain lah. 100% original ya, boleh scratch and check. Demon Killer brand ni rasanya ramai pun kenal lah. Kalau tak kenal, saya pun boleh bagi tahu sedikit lah. Kenal tak coil ni? Mereka adalah sama brand, Demon Killer.